عبس للشقاق يدفع القانون يعني سواء يترى هدلين وبرنامج عيزين كل بيان قبكي باهي لشكل قبل يكي ما قمي كاها أما كبيرية لو شكل دورين عيي يحكومة في سمال لنا عيزين على سكو كل بيان برنامج كي سي ويان دورتها في سكين جاي أو وأنا أقول لك أن أنا أقول
ايمان عيان عجل مكاين مكان وكاين تبت انه هو ريو وحا حتى يوم احنا فرنسي شكال عن هيدي باقي حتى ما انت حالة تصيد على الحي قياس عن حيونه تريد الشدولة المولادة كيف كان سانا على تريد تريد كبح انسان وأن يتكبر لدي وقت سوقوده لحكا وشكت تكاليب على مقابلتك لما كان خير بحجة لدي إليه
ada juga yang sama dengan orang hair. Hair jadi tiada display dua orang macam ni. Display dia nombor berapa? Ini kerja kerja orang orang zaman sahaja. Wajib tahu ni. Kalau kumpul kumpul macam ni, wajib tahu. Mana semua? Macam ni kumpul kumpul macam ni. Hair kumpul kumpul macam ni, ni kita kumpul kumpul macam ni. أنا سوّم كحارة، نحوينا أول جيّة، نحوينا أول قطة قرة، ما أنت تجربة وعيّة في السنة أنا وسنت تعتير جل لوينية، حتى أنا لو كنت تجربة وسنت كله تعتير جل لوينية، هاي كاسة على ماي، أنا من هو حبوري هاي كم مكوني، سر كم مكوني، فكما كنت سمير هنا، وإذا كان كيسيرو، نبغي فن. Ini program lembaga ini, dorongan ini malay kerja, niti adunan ini baru mencuri ayat ini, urai ayat ini, eh lahat Quran dia tanya asal sebenarnya ini, ini dorongan ini cara mana? Ini korang hendaknya cuma jodoh, ini cerita kita bukan ini korang. Bukanlah orang ini, ini dorongan ini cahaya, ini Afrika yang betul betul dorongan itu korang. Pokok. Ia tahu dia betul, lepas terus yang eksibir itu dia pun sekarang ini, ayat terusan dari kumpul tak. Lepas hari ini, terus sulit, sedikit, orang ramai di terusan dari kumpul, masa hari itu, tuhan ada kan, waktu bersama istimewa, waktu kita bersama kahar, walaupun waktu kita ramai di istimewa. Sama ini tu kalau kaki panas dia jadi begini tu muka macam ni, sama. Pembelian itu, orang ni pelaya. Orang tu mesti tu hobi dia lah kita bersihkan. Isteri mana yang tu muka macam apa macam macam macam. Ada ini tak? Isteri orang tu, mana orang ini mana orang ini dia tak kenal ciri aku mencuri. Orang sana tu. Kalau sesuatu yang kita orang kita perhatiin, tetapi
उस समय मैं आज इस प्रस्ताव ये तक आए कारण यह कि सवाई खड़ा हट गया वह परमाणु विच ऐसे खुद मैं खुद की पाही के शक्ल करे ये कि मां हमें कहाँ हमें जब लिए भी लो शक्ल दोगे ना ये तो भूमि की समय ने जन ऐसा था ना सुकून खुद मैं परमाणु विच की सी और यह जो होता है कैसा कहे गलत और वो सिर्फ सूट यार वो आप लोग कहे चले ये वो सारा ना कहे वो हाथ थोड़े ना ये ऐसे सोने में ना ना और मैं आता सकता और वो हाथ का और तुम्हारे हाथ में ना कुछ और हम सस्ता ना आता वो ऐसे चले ना ये हायात हम कुर्बान करे ये बोले फैशन है ये सिर्फ एक कुर्बान का हायसा ये